Platinum bukan? Ikut platinum kan? Saya beli apa tuh? Pasang dah. Ini kok jamu nih. Gojek. Kau pergi. Kau tanggal tembak. Tapi Dio aku nomor PA. Ayo no PA. Yo. Balik. Tay kau. Ngocot kau. Ngotot kau. Kucing rek, kucing apa rek? Jati. Ini kucing, kucing lho. Kucing aku kucing lo.
Dapat mo dah. Baba mo dapat ita ba? Apa? Bisa apa? Koko, sigpen mo. Alamat kita. Apa nih? Alamat kita. Lempat. Kalau tidak apa-apa, siapa lah? Rumah tuh lakukan lo. Rumah itu spok nomor 1. Lakukan lo telepon. Enggak enggak. Cari orang ya. Woi, buduan deh. Apa lewat itu buduan? Mati baru tahu. Kawa aku nolong amat. Ada orang di sini deh. Musuh dan musuh. Di sini ada 2 orang. Benar. Suka sunggan. Sunggan baru. Mengkit. Dapat kita. Terbakar berkaran lah. Masuk. Bakaran. Siap musuh. Jancos lagi di dipek. Oi, kita dipek. Jan. Bentar. Mengkit lagi, mengkit. Akhirnya dipek just tak mana. Bakaran ya? Ayo. Siap nanti dulu sepi no. Ayo. Kucing. Dah. Allah, aku bakaran. Nanti dulu ngisi. Enggak. Ini gini. Ini nah. Ada. Ayo dong. bisa.
Dah. Dauman. Apa? Ini kalau ini di dauman. Pasar dauman. Ya deh ya. Kok ada nyom deh. Anak pelur frontal apa? Kayak anak pelur frontal. Ada air lah. Udah. Nggak panci ya? Jauh dong teh. Jauh kopi. Oh, nembus. Tamali. Nah, itu kok. Mati dah. Pelontar ah. Tunggu. Nak pelontar. Pelontar ah. Sareng kan pelontar lagi. Lu pelontar ya? Sudah apa tadi lu? Begitu aku. Mati lu. Dun. Papa. Lu tulis. Orang perlu pelontar ah. Pa, Ih, kamu. anak perlu pelontar ah. Pada belum sekali belum mati. Ini musuh. Enak pak. Apa mas? Tadi masih suku mas.
Be ana peluru pelontar. Be ana peluru pelontar. Kemarin kan duit lah. Masih jebul peluru pelontarku. Ana. Enak. Kenapa? Enak ya? Aku tak ini ya. Udah ada bocah jatuh ya. Ini.